Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ok, kita pergi kepada tajuk 6.3. Kita nak belajar benda baru yang ini taburan Poisson. Uh, taburan Poisson cara penulisannya simple saja iaitu X tertabur secara Poisson dan nilai dalam tu adalah lambda. Ok, namanya ada perkali tu nama uh, kita panggil parameter. Ha, parameter tu namanya adalah lambda. <tuh> Lepas tu kita nak uh, tentukan kebarangkalian sesuatu event. Lepas tu dari situ kita nak cari mean dengan variance dan kita nak selesaikan soalan yang melibatkan social science uh, dan juga management and management. Okay, kita nak fokus kepada problem in social science. Untuk Poisson Distribution Dia biasanya melibatkan seler masa lah, Seler masa Contohnya uh, dalam bentuk selang ha, Selang So contoh paling senang Dari segi masa dan juga ruang ha, Masa dan juga ruang Then we use the Poisson Distribution Okay Situation to be model By Poisson Distribution are The first one telephone call made to switchboard in a given time. Ah uh, ya ini biasanya operator yang menjawab telefon tu kan. Ah uh, dia biasanya tahu ah uh, betapa orang kata line busy ataupun tidak. Engage. Ah uh, dia punya engage tu macam mana? Kita call tiba-tiba engage. Ah uh, jadi orang yang kerja bahagian telefon ni dia tahu dalam satu masa tertentu berapa panggilan masuk. Ha, ke, contohnya ke Kolej Metrikulasi Kelantan ha, Okey kemudian ha, B road accident in a particular motorway in in one day ha, kita macam bila kita tengok jalan tu ha, selalu dikatakan jalan itu panas jadi kita buat kajian dalam sehari sebenarnya pada lokasi itu berapa kemalangan telah berlaku dan C Kadang-kadang uh, kita buat juga typing error per page. Uh, kalau kita nak uh, buat, nak jadi, kalau dulu kalau kita nak jadi kerani, kita akan diberi teks dan kita kena menaip dalam tempo tertentu. Daripada yang kita type tu, kita type guna zaman dulu tak writer, sekarang guna laptop lah. Berapa kesalahan ejaan, uh, itu dia buat. Untuk satu page tu berapa kesalahan ejaan. Uh, macam dia nak eja borang tapi dia keluar jadi boring. Ha, uh, kesalahan-kesalahan yang uh, tidak sepatutnya ada tetapi benda tu akan berlaku. Okey. Kita pergi muka surat 42. Eh. Muka surat 42. A Poisson distribution a number of occurrence in a given interval must satisfy the following three conditions. Kita kena patuhi tiga condition ni. So, yang pertama, the number of occurrences is a discrete random variable. Kemudian, mesti berlaku secara random dan dia adalah independent. Ha, tiga benda ni kita kena consider. Okey, berikut cara menulis. Ah ha, ini X tertabur secara Poisson dan dia ada lambda di situ. Yang pertama, bila kita nak selesaikan soalan melibatkan taburan Poisson, kalau tanda itu tanda sama dengan, kita boleh menggunakan formula. Seperti binomial, Poisson juga bermula daripada kosong. <tuh> Apabila kita nak cari mean ataupun average ia di, di uh, diterjemahkan oleh parameter lambda. Jadi lambda itu adalah mean, lambda juga adalah variant. So kalau contohnya pelajar ada x tertabur secara Poisson nilainya 3 bermaksud nilai mean adalah tiga. Nilai varian juga adalah tiga. Ha, itu yang nak diterangkan pada nota muka surat empat puluh tiga dan satu benda yang penting ialah Poisson bermula dari kosong. Okey kita tengok contoh sepuluh. Medak akan buat kedua-duanya. Yang pertama dengan menggunakan rumus dan yang ke mana cara kita nak membaca jadual Poisson? Okey. So, untuk kita menggunakan rumus kebarangkalian kalian, X sama dengan kosong, sama dengan yang pertama, I kuasa negatif lambda. Lambda kita pula adalah 3.5. E kuasa negatif lambda. So E kuasa 3.5. Darab dengan. Okay, darab dengan lambda. Lambda kita 0.5, 3.5. Lambda kuasa. Uh, lambda kuasa ini. Uh, so lambda kuasa kosong. Per dengan lambda faktorial. Lambda kita Per dengan bukan lambda. Per dengan nilai kuning. Faktorial. okey Sebab lama tak guna rumus ni. Ha, rumus mana? Ha, rumus atas ni. Ha, so nilai yang kuning tadi nilai X. So kat sini nilai X. Kat sini pun nilai X. Ha, itu yang kita kata tadi. Sini kosong. Sini kosong. Sini kosong. Manakala. Uh, warna purple pula. Ini adalah negatif lambda. Sini lambda. Ha, so sini adalah negatif lambda. Sini adalah lambda. Mereka Ada ganti je dalam rumus. Okay. So kita tekan je kalkulator. Itu, awak akan dapat Awak tekan pecahan Awak masukkan shift Lon So kuasanya negatif 3.5 Awak tekan darab 3.5 kuasa kosong. Bawah ni tekan kosong. Cara nak ambil factorial. Awak tekan shift. Awak tekan x kuasa negatif 1. Ada di bawah button x kuasa 2 tu. ah ha, macam tu. Sama dengan. So jawapan awak nanti ialah kosong perpuluhan. Kosong tiga. Kosong dua. Uh, 0.302 itu kalau kita menggunakan rumus, ya uh, ini uh, Madam menggunakan rumus. Okey, kalau nak guna table macam mana cara nak baca? Okey, so nanti awak buka table awak. Okey, um, table bermula daripada muka surat 12. Okey, mula-mula kita cari lambda, eh kita cari lambda, contohnya lambda kat sini 1. Sini 1.9, kita nak cari 3.5. Ini 3.0. Ah, ha, di sini ada 3.5. Okey, selesai di situ. <coughs> Kemudian kita nak baca uh, nombor kosong. Okey, nak baca nombor, jangan eh, saya lupa dah. Uh, kita nak baca Uh, nilai uh, sebelum tu kita tulis dulu, eh? saya tak tulis lagi ni. kebarangkalian x sama dengan kosong sama dengan kebarangkalian x lebih besar sama dengan kosong tolak kebarangkalian x lebih besar sama dengan satu. So kalau kita tengok uh, kosong tadi, kalau kita baca table tadi kosong tadi dapat satu, uh, nilai di sini satu, kemudian saya tolak dengan yang bawah pula. Okey, saya baca yang besar sikit lah. Uh, mana tadi? Uh, tadi ni kosong dan sekarang saya nak baca nilai, -nilai 9698. Okay, satu tolak. Satu tolak 0.9698. Okey, so dapat jawapannya ialah 1 tolak 0.9698 awak dapat jawapannya ialah 0.0302. 0.0302. Yang ini antara uh, kebetulan nilainya sama. Kadang-kadang dia lari sedikit nilai belakang. Okay? Uh, ini contoh mendapat nilai yang sama. Okay, kita selesai contoh 10. Dan memang mudah begitu saja untuk tajuk ni. Okay. Pergi kepada example last. Okey, awak tengok dahulu soalan. Okey, kita tengok soalan, uh, sekarang dia bagi kat kita lambda yang sama sebab kita nak nak mengajar pelajar baca table so kita guna nilai yang samalah. Okey, so yang pertama median nak buat soalan yang pertama tengok betul, -betul eh kita nak cari kebarangkalian add lebih besar daripada 2. Malahnya table kita tak suka tanda lebih besar. Dia hanya suka lebih besar sama dengan. Jadi kita kena fikir apakah nombor yang lebih besar dari 2. Nombor tersebut adalah nombor 3. So daripada situ barulah kita baca. Okay, baca nombor 3 ni. Dan dekat Terus dapat jawapannya kosong enam tujuh sembilan dua. Okey. Manakala soalan B dia tanya ke barang kalian. Ad lebih besar sama dengan empat. Ya ini memang orang kata cepu mas lah. Haa ni memang rezeki ni. Okey kita pun baca nombor empat. Okey kita baca nombor empat kat bawah ni. Bila kita baca nombor empat jawapan kita ialah kosong empat enam tiga empat. Jadi kalau pelajar nak tanya berapa bilangan desimal sebenarnya bilangan desimal mengikut jawapan di sini. Dan buku statistik sama ada taburan binomial ataupun taburan poisson termasuklah nanti chapter 7. Okey, awak kena terima seadanya digit yang disenaraikan pada jadual. So jangan bundar, biarkan saja jawapan walaupun for decimal places kerana itu adalah fakta bila kita rujuk jadual ozon. Okey, so selesai soalan A dengan B. Madam pergi kepada soalan C. Okey, soalan C Madam tulis sedikit. Okay, Madam tulis sedikit. Kod-kod nanti awak awak tertanya-tanya kenapa dan mengapa. So soalan C. Okey, kita ada kebarang kalian X kurang sama dengan 8. 8 adalah milik warna merah. Jadi, bila kita tengok tanda di sini kurang, kita tak boleh membaca buku statistik. Tak boleh baca. Sebab buku stat cuma nak tanda lebih besar sama dengan. Jadi, kita buat komplement pelengkap kepadanya ialah satu tolak ke x besar dari 8. Kemudian kita tanya pada diri sendiri tanda sama dengan telah dimiliki atau belum. Okey, kita tanda sama dengan milik warna merah. Okey, milik warna merah. Jadi kita tak boleh berebut. Jadi sekarang ni warna hitam ni tidak boleh mengambil tanda sama dengan. So dari sini kita ada satu lagi masalah masih tidak boleh baca Uh, jadual Pozon. So kita kena tukar jadi dan kita kena tanya apakah nombor yang lebih besar dari 8? Nombor tersebut ialah nombor 9. Ha, uh, so kalau awak tengok di sini kita terus lompat sebab ada setengah pesyarah dia terus boleh boleh imagine. Eh? Ha, uh, pesyarah kita cukup bijak untuk tajuk ini. Okey kemudian barulah saya boleh baca nilai yang saya buat warna biru ini okey ha, barulah boleh baca dan saya akan baca nombor 9 kita tengok nombor 9 dan kita dapat uh, sama dengan 1 tolak 0.0099 ah ha, kita tekan kalkulator elok-elok 1 tolak 0.0099 Jawapan kita ialah 0.9901, 0.9901. Jangan bundarkan biasa saja dalam bentuk 4 decimal places. Soalan D, okay? Soalan D, mesti kena tulis juga di sini supaya pelajar uh, dapat cara menulisnya. Kebarangkalian x kurang dari 6. Kita jenguk di sini tanda sama dengan tidak diambil. Okey, tanda sama dengan tidak diambil. Satu tolak ke barang kalian. Tanda kecil bertukar menjadi besar. Nombor yang sama. Oleh kerana warna hijau tak mengambil nombor. Tak mengambil tanda sama dengan. Jadi warna merah kena ambil lah. Dia tak boleh dua-dua tak ambil. Salah seorang kena ambil. Okey, daripada situ, Madam dah boleh baca nilai enam. Nilai enam tadi, kalau nak tahu ada kat atas tadi nilai enam. Kita tengok jaruah di atas, Madam pindah. Okay. Enam, Madam baca enam di sini. So, dapatlah kosong satu empat dua empat. Okey, kosong satu empat dua empat. Tak ada dalam buku surat 47 tujuh, tapi ada dalam buku surat empat puluh enam. Jadi dari situ Madam buat 1 tolak 0.1428. Madam dapat jawapannya 0.85. Oh oh. 0.85. Sekejap eh saya salah ke? Saya salah ambil eh. 1424. Oh, saya salah tulis. 1424. Saya salah tulis. Okey. Ha, so sini empat. Ni eh bacaan ni saya salah salin tadi. Ha, ni saya nak baca yang ini. Satu empat dua empat. Saya terbaca nombor yang di atas ke mana saya tak perasan tu. Okey satu empat dua empat. So tolak lagi sekali. Satu tolak kosong satu empat dua empat. So jawapan kita ialah kosong poin lapan lima tujuh enam. Lapan lima tujuh enam. So jawapan kita tepat di sini. Okey, selesai di situ, saya nak buat jawapan E pula. E kena dengar betul-betul median terang ni eh. Okey, tengah betul-betul cara Medan nak terang sebab kita a uh, benda ni caranya banyak terpulang kepada individu cara nak membuatnya. Tetapi uh, kalau daripada dulu sebenarnya uh, kita menggunakan konsep depan ikut, belakang tak ikut. Depan ikut ala tadi ha, ni depan ikut belakang tak ikut ah ha, itu pertubuh kita daripada binomial lagi okey apa yang dimaksudkan dengan depan okey nombor yang di depan adalah warna kuning nombor yang di belakang adalah warna biru okey yang pertama kita salin dahulu soalan seadanya dan kita tahu kita nak baca buku statistik ni ke arah kanan kanan maksudnya tanda lebih besar untuk yang depan tolak nilai kanan untuk yang di belakang itu step pertama kenapa tanda sama dengan sebab kita mematuhi bacaan buku statistik kita kemudian cuba perhatikan uh, untuk yang warna kuning sekarang ni tanda yang di depan ni kita tengok ada tak tanda sama dengan. Oleh kerana ada sama dengan, kita kena ikut. Kita kena ikut dia. Sebab itu kita guna istilah depan ikut. Kemudian tanda yang warna, kun, warna biru sekarang ni didapati ada sama dengan tapi yang di belakang kita tak ikut. So yang depan ada sama dengan yang ini tidak akan ikut. Okey, semasa kita buat yang first ya ini, ya ini dah tersenyum kerana dia dah mematuhi jadual, yang ini masih lagi masam. Jadi sebelum kita baca buku step kita make sure kedua-dua emoji kita ni bertanda senyum. So kebarangkalian x lebih besar sama dengan 2 tolak dengan kebarangkalian X. Apakah nombor yang lebih besar daripada 6? Nombor tersebut adalah nombor 7. Jadi, Meda terpaksa pinjam yang nombor 2 tadi. Nombor 2 tadi, okay, Meda pinjam yang ini nombor 2. Nilainya adalah 0.8641. Okay, 0.8641 dan Meda nak

0.7988. Okey, 0.7988. Alright. So kita dah selesai example 11. Example 12 kita akan sambung dalam video seterusnya.